Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya Nur Amisha Fani Salmi binti Azrai. Hai, nama saya Nur Nilam Sari binti Yusin. Eronazia binti Muhammad Bakri. Nombor pelajar saya 2025592887. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Kuzairi bin Muhammad Arif Ali. nombor pelajar 2025905181. Hai and Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Wan Maisarah Hanim B.T. Wano ID student 2025972953 Ini membentangkan untuk subjek CPU 552 AI juga dikenali sebagai teknologi pintar yang membantu meningkatkan kemajuan dalam kehidupan manusia. AI merupakan teknologi yang dirancang untuk membuat sistem komputer yang mampu meniru kemampuan intelektual manusia. AI semakin berleluasa di seluruh dunia dan memberi faedah yang ketara dalam pelbagai bidang seperti pendidikan, penyelidikan, pembangunan serta inovasi dan kecekapan. Pada zaman kini, AI dijadikan sebagai sebahagian daripada kehidupan harian seperti penggunaan telefon pintar, kenderaan pandu sendiri, serta pendidikan dan juga keselamatan. Pada tahun 1956, AI secara rasmi diperkenalkan oleh John McCarthy di persidangan Dartmouth College Amerika Syarikat dan inilah yang dianggap sebagai permulaan rasmi bidang AI. Sepanjang 20 tahun yang lalu, kemajuan teknologi AI telah mengubah banyak aspek kewujudan manusia dengan ketara. AI kini merupakan kepentingan penting yang mempengaruhi cara orang berfikir, berterasi dan membuat keputusan dalam pelbagai bidang termasuk industri kilang, kesihatan, pendidikan dan hiburan. AI menjadikan kehidupan lebih mudah untuk orang ramai dengan meningkatkan produktif, kecekapan dan ketersediaan maklumat. Seterusnya, teknologi AI bukanlah sesuatu yang baru. Ia adalah asas kepada cara hidup kita sekarang dan akan menjadi semakin penting kepada kehidupan manusia pada masa hadapan. AI adalah teknologi yang menjanjikan potensi yang besar untuk meningkatkan efisiensi dalam pelbagai bidang. Namun, penggunaan AI juga harus dilakukan dengan hati-hati agar dapat mengurangkan implikasi ataupun masalah yang mungkin timbul. Dengan memahami peranan AI, dan saiz dalam kemajuan teknologi, manusia juga perlu mengambil langkah yang proaktif untuk mengambil bahagian dalam revolusi teknologi ini. So AI sekarang digunakan untuk mengakses maklumat yang mudah dan cepat. Serta dijadikan cadangan kandungan di dalam media sosial seperti Facebook. TikTok dan sebagainya digunakan juga uh, untuk sistem navigasi seperti Waze dan Google Maps semua ini menjadikan AI sebahagian daripada kehidupan harian manusia dan selain itu AI juga digunakan untuk mengembangkan industri dan perniagaan di dalam sektor perniagaan AI digunakan untuk menganalisis data pelanggan digunakan untuk ramalan penjualan perkhidmatan pelanggan automatik iaitu melalui chatbot serta membolehkan syarikat membuat keputusan yang lebih pantas dan cepat Seterusnya, AI ataupun Artificial Intelligence ini juga digunakan dalam sektor kilang seperti mengawal mesin pita dan robot dalam talian pengeluaran. Kecanggihan ini dapat mengurangkan tenaga pekerja manusia dan meningkatkan tahap keselamatan dan kecekapan. Selain daripada itu, AI juga banyak membantu daripada segi pembangunan teknologi dan juga perubatan. Tidak dapat dinafikan AI penting dalam kehidupan manusia. Kehidupan seharian manusia seperti yang pertama sekali meningkatkan kecekapan dan produktiviti. Sistem AI boleh melakukan tugas yang berulang dan kompleks. Berulang dan kompleks dengan cepat dan tepat daripada kemampuan manusia. Sebagai contoh dalam bidang perbankan, dalam bidang perkhidmatan pelanggan dan juga bidang pengeluaran. Ini dapat membantu manusia untuk lebih fokus dalam melaksanakan tugas dan lebih kreatif dan strategik. Yang seterusnya adalah peningkatan dalam perkhidmatan pelanggan. Dengan penggunaan chatbot AI, syarikat boleh memberikan perkhidmatan 24 jam sehari untuk menjawab pertanyaan pelanggan secara automatik dalam talian dan menyelesaikan isu dengan pantas tanpa menggunakan tenaga manusia. Dan seterusnya adalah keselamatan dan pemantauan. Dalam sektor keselamatan, kecerdikan AI ini sendiri digunakan untuk um, dalam sistem pengawasan untuk mengesan aktiviti yang mencurigakan serta AI boleh membuat pengecaman uh, wajah serta amaran keselamatan yang lebih awal. Kelebihan AI ini telah dapat membantu pakar keselamatan cyber kerana dapat mengurangkan masa pengesanan dan pengesanan dan pelaksanaan tindak balas terhadap ancaman. Sebagai contoh, maklumat terdahulu dapat digunakan oleh AI untuk mengenal pasti ancaman yang baru yang mungkin belum pernah dihadapi oleh mana-mana syarikat sebelum ini. poin pertama adalah tidak menggunakannya untuk tujuan merosakkannya. Firman Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah Al-Baqarah ayat ke-11 dan apabila dia katakan kepada mereka, "Janganlah kamu membuat bencana dan kerosakan di muka bumi." Dan mereka menjawab, "Sesungguhnya kami orang-orang yang hanya ingin membuat kebaikan." Jika dikaitkan penggunaan AI dalam kehidupan seharian kita, AI ini dapat membantu untuk menjimatkan masa Dapat membantu kita mencari sesuatu maklumat Yang kita susah untuk dapat di luar Tetapi berada di hujung jari kita sendiri Seterusnya AI juga membantu dalam Perkembangan sektor perniagaan Sektor pembangunan dan juga sebagainya Jika disalahgunakan Ia dapat merugikan diri sendiri Masyarakat maupun perkembangan dunia ini sendiri kesan isu terhadap pemikiran dan kehidupan rakyat Malaysia. Yang pertama, kehilangan pekerjaan dan kekurangan kemahiran. Tahap kecanggihan AI yang semakin meningkat boleh mengakibatkan kehilangan pekerjaan. Ia memaksa tenaga buruh di Malaysia untuk menyesuaikan diri dan memperoleh kemahiran baharu kerana automasi yang dipacu oleh AI. Seterusnya, yang kedua, ancaman dalam talian dan jenayah cyber. Digital yang meluas dan pendedahan kepada aplikasi dalam talian seperti media sosial akan menyebabkan pengguna lebih cenderung untuk berkongsi maklumat dan terlibat dalam amalan dalam talian yang tidak selamat. Yang ketiga, lebih terdedah kepada jenayah cyber. Kecanggihan teknologi AI yang semakin meningkat juga boleh digunakan untuk mencipta senario palsu, menjejaki corak komunikasi dan juga menentukan interaksi daripada akses data peribadi pengguna. Yang terakhir, kesan sosial dan psikologi. Selalu bergantung pada AI untuk pembelajaran dan komunikasi dalam talian boleh mengurangkan kemahiran kritis dan interaksi sosial pengguna yang boleh menjejaskan harga diri dan kesejahteraan mental. lain, AI tidak beretika boleh membawa kesan negatif seperti penipuan maklumat, penyebaran berita palsu dan pencabulan privasi. Oleh itu, belia perlu dibimbing dengan prinsip etika dan ajaran Islam dalam memanfaatkan teknologi ini. Konsep ifah iaitu menjaga kehormatan diri mendorong belia agar menggunakan AI secara bermaruah. Ini termasuk tidak menggunakan AI untuk menyebar fitnah, mencipta kandungan lucah atau merendahkan maruah orang lain. Dengan IFA, boleh menjaga integriti digital dan menyedari bahawa setiap perbuatan akan dipertanggungjawabkan di sisi Allah. Zuhud bukan bermakna menolak teknologi tetapi menggunakannya secara sederhana dan tidak keterlaluan. Dalam konteks AI, belia diajar untuk tidak terlalu bergantung kepada teknologi sehingga melalaikan tanggungjawab kepada keluarga, agama dan masyarakat. Zuhud mengajar kita bahawa dunia hanyalah alat bukanlah matlamat. Ikhlas bermaksud menggunakan AI dengan niat yang benar semata-mata kerana Allah sama ada mencipta kandungan belajar atau berkongsi ilmu semuanya dilakukan tanpa mengharapkan pujian atau balasan dunia ikhlas menjadikan teknologi sebagai medium dakwah dan amal soleh uh, apa yang kita dapat rumuskan dekat sini um, kajian yang kita tengok dari sudut nilai agama, etika dalam uh, jati diri bilik Malaysia Dan hukum apabila melihat perspektif Islam tentang pembangunan AI Apabila orang bercakap tentang kebaikan dan keburukan AI dalam sains dan Islam uh, Mereka menunjukkan kompleksnya fenomena ini AI membantu kita dalam meningkatkan prestasi pelajar Meningkatkan uh, uh, keberkesanan dalam pekerjaan Uh, dan AI juga dapat mengurangkan kos uh, dari sudut pelbagai uh, uh, terutama dalam pekerjaan. Uh, dan AI juga dapat memudahkan untuk kita pencarian data, uh, apabila kita memerlukan uh, sesuatu data yang uh, kita nak guna pakai. Walau macam mana pun, uh, kita perlu tahu juga risiko ataupun keburukan. Uh, AI uh, yang berlaku sekarang yang kita tahu, uh, yang perlu kita teliti uh, uh, terutamanya adalah penyebaran fitnah di media sosial, info-info uh, yang tak ada uh, kesahihannya. Um, dan kita perlu tahu juga macam mana um, perlu dititipkan pada diri kita information-information uh, yang valid ataupun yang uh, yang perlu, yang boleh kita ambil uh, sebagai contoh uh, pada news berita harian yang ada rujukan-rujukan uh, yang kukuh yang boleh kita ambil. Perlu kita tahu tujuan utama AI dan perlu kita buat senaraikan, perlu kita menyenaraikan uh, keburukan uh, atau dan kebaikan uh, mengikut perspektif Islam dan sains uh, supaya kita Tahu tanggungjawab kita uh, uh, supaya kita tahu tanggungjawab kita uh, dan dapat membantu diri kita memahami kesan AI dengan lebih baik. Uh, dalam secara keseluruhan uh, perspektif Islam tentang pergambangan AI uh, sangat ditekankan uh, kepada prinsip moral uh, dan etika agama. Uh, agama, uh, pelbagai agama juga, bukan sekadar Islam agama-agama lain pun termasuk um, kerana kita perlu menjaga kesucian makasih syariah dan kita dapat memastikan penggunaan teknologi AI selaras dengan prinsip agama adalah penting um, supaya kita tahu tanggungjawab kita uh, dalam menggunakan AI uh, dengan baik itu je terima kasih